يا baru ni sekat mana Ada ingat ke? Tajuk ke dia? Ada satu-satu tajuk Mati Tajuk mati ya ke? Ya Mati Rasa takut Dua bulan 40 dulu Tanda-tanda aku mati Sekat tu deh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana Innaka antal alimul hakim Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Marilah sama-sama kita melafazkan syukur kita kehadrat Allah SWT kerana pada pagi yang berbahagia ini kita dipertemukan oleh Allah SWT sekali lagi. Kerana pada pagi yang berbahagia ini kita dapat meneruskan kuliah ummi kita sebagaimana biasa. Tuan-tuan dan dirahmati Allah sekalian, pagi ini kita akan masuk ke dalam satu pengajian yang membicarakan hakikat diri dan juga alam roh. Hakikat diri dan juga alam roh. Sebelum kita meneruskan pengajian kita pada pagi ini, sebagaimana biasa, marilah sama-sama kita melafazkan syukur kehadrat Allah SWT. Kerana apa perlu bersyukur? Kerana dengan manifestasi bersyukurlah kita menyatakan terima kasih kita kepada Allah. Kita datang ke dunia ini kerana atas ihsan daripada Allah SWT. Kita hidup di dunia ini, Allah takdirkan kita datang ke dunia ini tuan-tuan kerana dengan izin Allah. Kalau Allah tak izin, maka kita akan datang ke dunia ini. Allah bagi kepada kita nikmat yang terlalu banyak. Kurniakan kepada kita nikmat yang terlalu banyak. Nikmat-nikmat yang Allah bagi kepada kita semuanya percuma. Tak ada yang kena bayar, tak ada yang perlu bayar harganya. Tak ada. Melainkan Allah bagi percuma. Maka kita kena bersyukur kehadrat Allah. Syukur macam mana cara dia? Bukan dengan menyanyi, tak. Syukur ya Allah, tak. Dengan buat gapo Allah suruh hingga gapo Allah larang. Itulah cara kita melafazkan syukur kita kehadrat Allah. Nikmat yang Allah bagi kepada kita terlalu banyak, tak terhitung. Allah SWT mencabar kita di dalam Al-Quran. Jikalau aku jadikan air laut itu sebagai dakwat untuk kamu senaraikan nikmat yang aku bagi kepada kamu. Nescaya kering air laut pun tak padan lagi. Aku tambah lagi air laut yang lain, tak padan lagi tuan-tuan. Banyak nikmat yang Allah bagi kepada kita. Tapi kita nampak dari nikmat benda yang kena dengan kita Boleh gaji, kita sihat, boleh harta, banyak nikmat Sedangkan nikmat juga, kalau musibah berlaku atas kita pun nikmat juga. Bala yang Allah hantar kepada kita pun nikmat juga. Ini para ahli sufi dia nampak benda gini tuan-tuan. Tapi kita jenis orang yang biasa cak ayam ni tak nampak. Ni yang kita nampak nikmat daripada Allah apabila kena dengan kita ya. Ni kita kena dengan benda tu nikmat lah. Tak dapat suami, dapat isteri, dapat anak nikmat lah bagi kita. Ni tapi ada orang yang tertentu mereka menerima kematian anak-anak beranak. Ni ini juga merupakan nikmat. Sebab apa nikmat? Mati-mati bukan nikmat. Dah nikmat. Sebab dengan mati, kita jadi ingat kepada Allah. Dengan mak ayah kita mati, kita jadi hampir kepada Allah. Ini beberapa orang lah. Nak capai tahap ni payuh tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, nikmat yang paling besar yang Allah bagi kepada kita tidak lain, tidak bukan ialah nikmat agama. Agama ni merupakan satu nikmat. Sebab agamalah kita nampak mulia. Sebab agamalah yang Allah akan nilai sesok. Allah tak nilai kita ni comel wuduh. No. Allah tak nilai kita ni kaya ke sesok. Tapi Allah tengok agama kita, keimanan kita, takwa kita lagu mana. Waktulah yang kita perlu jaga tuan-tuan. Kita mulia bukan kerana benda lain, melainkan agama. Sebab itulah seseorang yang Allah angkat martabat dia kerana agama dia. Allah tak angkat martabat dia kerana dia ni kaya. Dah. Berapa ramai orang kaya yang terhina. Berapa ramai orang sesok yang terhina. Tapi orang yang beragama tentunya tidak akan terhina sampai bila-bila. Saya bagi contoh yang paling senang. No, tok-tok guru, alim ulama, tok guru pondok, no, sahabat-sahabat Nabi, wali-wali Allah. Mereka tidak terhina walaupun nampak sesok. Dok, Tok Guru sendiri pun walaupun dah mati, dok, nama Tok Guru tetap nama. Tetap ada meniti di bibir masyarakat. Tetap terkenal sebab agama dia melia ni. Bukan sebab dia harta banyak, kerana agama dia. Ni, agama dia comel. Maka tuan-tuan sekalian, marilah kita muhasabah diri, baiki agama kita, tengok keadaan kita ni, agama kita setara mana. Hubungan kita dengan Allah setara mana. Ni, in tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Kita jaga hubungan kita dengan Allah, kita bantu agama Allah, nescaya Allah akan bantu kita. Tetapi bantuan daripada Allah Maha Hebat dan sekalian. Sebab tu kita learning, pakar-pakar kita perhatikan diri kita ni lagu mana. Jangan nampak tentang duit sahaja. Jangan nampak 10 tahun, 20 tahun akan datang kita ni lagu mana. Jangan. Tetapi melihat kepada amal ibadat kita. Hari ni adakah lebih baik daripada kemarin? Hari ni adakah lebih molek daripada kemarin dulu? Cuba kita nilai diri kita. Nah, tu yang pertama. Yang keduanya tuan-tuan sekalian, marilah sama-sama kita melafazkan syukur kehadrat Allah. Kenapa perlu bersyukur? Kerana kita masih hidup, kita masih bernafas, boleh mari tempat kerja, boleh jalan gimari-gimari. Nikmat hidup yang Allah bagi kepada kita, nikmat umur yang Allah bagi kepada kita, kena guna dengan molek. Sebab setiap saat yang kita jalani hidup kita, setiap saat umur kita yang kita guna ni akan ditanya oleh Allah di akhirat nanti. Akan ditanya oleh Allah. Sebab tu kita duduk atas dunia, jangan duduk nampak benda-benda lain sangat. Melainkan hubungan kita dengan masyarakat, hubungan kita dengan rakyat sepejabat, hubungan kita dengan orang lain, semua kau molek. Ibadat bukan bermakna kita semaya sama dah. Ibadat ni luas konsep dia. Sebab tu kita ni mari ke dunia, inilah saat yang terbaik. Masa kita hidup, inilah saat yang terbaik untuk melakukan amal soleh. Ni, kena oklah sementara. Memang benda ibadat ni benda tak sedap, tapi tak sedap bagi mana pun kita kena buat. Ni, maksiat ni benda sedap belaka. Bila-bila orang lain ramai orang buat. Jangan buat kau ni weh. Mek jangan buat kau ni weh. Ramai orang buat. Sebab tu dia godaan daripada maksiat. Sebab tu tuan-tuan, kita hidup atas dunia, biar kena cuma cuci. Biar kena benda yang bersih, benda yang kotor. Benda kotor kepada dia, benda maksiat, benda dosa. Benda bersih, benda amal ibadat, benda pahala, benda bersih. Ni, kita kena cek diri kita setara mana. Kena fikir tujuan kita datang ke dunia untuk apa. Adakah kita ni diciptakan oleh Allah untuk hijaunya, untuk makan, untuk kecil, untuk tanahnya, untuk bini beranaknya? Dah, kita mari ke dunia ada tugas yang perlu kita pikul, iaitu menjadi hamba Allah yang terbaik. Ni, masa hidup ni lah nak melakukan amal soleh. Dia mati, dia sakit, dia demam, payah dah kita. Ni, tuan-tuan yang dirahmati Allah, tu sebagai mukadimah daripada saya. Nah, pagi ni kita masuk ke dalam pengajian kita bab yang kedua yang menceritakan hakikat diri dan alam ruh. Baru ni dalam bab yang pertama kita tengok lagu mana tanda-tanda kematian. Tanda-tanda kematian yang Allah bagi kepada kita ni merupakan satu isyarat, merupakan satu amaran daripada Allah. Tanda-tanda kematian ini juga apabila kita berasa, kita kena baiki diri kita. Sebab tu kalau ada orang ni rambut berubah, mata kau kelabu, tak nampak, telinga kau tak dengar, masih tak berubah lagi diri dia, masih amal ibadat tu galak lagi, amal ibadat tak ada lagi. Inilah dia orang yang tertipu dengan nikmat dunia. Dunia ini hanya lakonan tuan-tuan. Tak ada hak milik kita. Dunia ini lakonan. Kita tengok cerita Hindustan ke apa ke? Tengok drama ke apa? Hero kena bunuh. Mati hero. Tubik cerita lain, hero jadi sihat lagi, molek lagi. Adakah lagu tu? Dah, ini lakonan yang panggil. Dunia pun lagu tu lah. Semua yang kita nampak depan mata kita ni semuanya lakonan. Tak ada hak milik kita. Melainkan milik kita hanyalah amal ibadat. Semua yang kita ada di dunia ini bukan milik kita untuk lama-lamanya, tapi kita pinjam. Kita pinjam bagi orang. Suatu masa kita kena hantar balik. Tengok mak ayah kita mati, benda apa dia bawa pada kubur? Tak ada, melainkan dia bawa kain kafan. Kain kafan dan amalan. Tengok tok nenek kita mati, adik-beradik kita mati, pak saudara kita mati, apa dia benda dia bawa pada kubur? Adakah binti limut beria? Tak ada. Adakah tali cukup pada kubur? Tak ada tuan-tuan. Tinggal belakang. Inilah yang dikatakan dunia ini pinjaman. Inilah yang dikatakan kita pinjam bagi orang. Pinjam bagi orang. Buat macam harta kita tak boleh. Bukan hak orang. Pas dunia ni hak siapa? Hak Allah Ta'ala. Kita mari ke dunia ni kita miskin. Kita lahir daripada perut mak. Hamba penuh rakyat tak? Lahir daripada perut mak, kita telanjang bogel. Berbogel. Inilah miskin yang sebenarnya. Tapi kita duduk atas dunia daripada mengesok, boleh menyakok, boleh bertatih, boleh berjalan, bunga gimari-mari, dia besar, boleh kena duit, kena saing, kena gotegor ni, kita jadi lupa kepada Allah SWT. Tapi dia mati seksok, demil seksok, sakit demil seksok, barulah kita teringat kepada Allah. Dia nak mati ingat-ingat, barulah teringat amalan, tak ada semayang, tak ada gotu, tak ada gol ni, tak ada. No, maka kita akan masuk ke alam yang keempat, namanya alam barzakh. Ni, pakuana harta kita, pakuana bini kita, sayang kita, suami kita, anak-anak, pakuana tinggal belakang di dunia. Inilah yang dikatakan dunia ini pinjaman. Pinjam. Ah, itulah tuan-tuan sekalian. Ni, tuan-tuan yang dirahmati Allah, kata pengarang kitab, kejadian manusia itu tersusun daripada jasad dan roh. Manusia dapat bergerak, bertindak dan merasakan sesuatu dengan adanya jasad. Dan dengan roh juga manusia dapat memahami, berfikir, melihat, merasa gembira, sedih dan sebagainya. Unsur roh itu menjadikan manusia merasa malu, bermoral dan hidup bermasyarakat dan sebagainya. Dalam perenggan yang pertama ini, katanya pengarang kitab, manusia ini adalah merupakan sebaik-baik kejadian. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Diciptakan manusia itu dengan sebaik-baik kejadian. Nah, pandai, comel yang Allah buat kita ni. Ni, kalau Allah buat kita ni, kaki dah ke atas lagu mana? Payah nak berjalan. Ni, tengok, cuba perhati diri kita. Cuba perhati anak kita, bini kita, mak kita, ayah kita. Tak? Maha hebat ciptaan Allah SWT. Walaupun manusia hakikatnya diciptakan daripada tanah, tetapi dicipta daripada tanah, jadi comel. Tak? Jadi comel, jadi juh baik. Orang mana baik lah, orang mana jahat tu jahat. Ni, manusia, cuba tengok kita ni. Mujur Allah buat hidup kita ni lubang dah ke bawah, bukan yang lubang dah ke atas. No, kalau lubang dah ke atas, nama hai sama. Kita hujan kan? Ni, kena ada awning sini ni. Tarik awning, tudung pun tarik. Ni, asyik kena air hujan. No, Allah buat mulut kita duduk sini. Kalau mulut duduk perut lagu mana nak makan nasi? Ayo. Ni, inilah tuan-tuan. No, Allah buat kita ni dengan sebaik-baik kejadian. Allah jaga manusia ni. Ni, tapi manusia masa dia susah, dia ingat kepada Allah. Dia senang, dia kaya, dia lupa kepada Allah. Ni, manusia sebenarnya tercipta daripada dua unsur manusia ni. Satu badan kita, jasmani kita, satu lagi rohani kita. Ni, bukan zabedah tak, rohani. Ni, rohani, rohani roh dalam tu dah, bukan rohani nama orang tu dah. Ni, dua unsur inilah diciptakan manusia. Satunya badan kita. Badan kita hak ada lah, kita boleh pegang, boleh jamah. Hak ni tak ada nilai scaping di sisi Allah. Tak ada nilai. Suatu masa akan menjadi makanan cacing dan ulat di alam kubur. Mati sesak, no, hak ni hancur pun habis jadi baju. Ni tubuh kita ni, ayah kita duk sayang lah ni, jaga duk mandi duk makan ni, sesak akan masuk dari kubur kena makan cacing ulat jadi baju. Ambo pernah cerita, ambo gali kubur zaman-zaman muda dulu. Gali kubur ni ada Allah yarham ni meninggal, mayat duduk rumah lagi. Gak tuan hak jaga kubur ni pocik mak lah mau panggil dia. Ni tak, dia pun budak-budak tak ada, anak-anak dia pergi ke lumpur ke mana Allah alam, dia minta tolong apa. Gak kita pergilah 2-3 orang. Tak. Kata mana nak gali ni? Dia kata sinilah mak dia ni. Tak, ni kubur mula anak-anak dia, mah meletup dia. Pasal kita pun tengok kawasan apa tepi kubur dia ni. Memang tak ada gambar satu lah. Batu nisan gambar tak ada dah. Comel lah. Dengan rupu ke apa. Gali kita ni. Gali sampai sekat pinggan. No, saya jumpa satu tanah hitam. Tanah hitam yang panjang gitu. Bukan duk stopok situ, stopok sini dah. Satu tompok tanah hitam. Tanah hitam macam kita gali belakang rumah lah dah. No, tanah hitam panjang gitu. Kita pun tengok. Benda apa ni hitam ni? No, pelik tanah ni ni. Kita pun ambil, tengok, perhati ni. Nampak ada sinar-sinar macam apa tulis ayat. Ni, kita pun tunjuk dia. Oh mak, tanah keria lah tu ni, pelakkan tanah ni. Aku tengok, awal, kubur orang ni awal. Dia kata, ya, letak kamu mula. Rupa-rupanya kubur lama. Kubur lama, hak beratus tahun hak dulu. Kubur lama. Ni, kita pun diri beli orang. Takut hati lah kamu macam-macam ni. Maka kamu semula. Itulah hakikat diri kita. Jadi tanah, daripada tanah kita diciptakan, kepada tanah kita akan dikembalikan. Bagaimana rumah kita, ya, harta kita, tulang kita, mata kita. Tak ada habis kena makan ke cacing dan ulat di alam kubur. Tengok pokok-pokok kayu tepi kubur. Ni, pokok kita ni tak mati, tapi berpindah ke dalam bentuk yang lain, bertukar zat dan nutrien. Nutrien ni dari baja kena isap ke pokok, masuk duduk dalam pokok, duduk dalam buah. Lepas tu orang kemari makan buah, duduk dalam perut orang pula. Lepas tu orang buah naji pula, duduk dalam dari sudut biologi lah. Tapi dari sudut agama ni tuan-tuan, tubuh kita tercipta daripada dua unsur. Satunya jasad kita, yang kedua ruh. Jadi ruh inilah apa dia benda ruh ni. Ruh inilah yang membantu manusia hidup. Ruh inilah yang membantu kita berfikir, melihat, merasa gembira dan ada perasaan. Kita ni kalau tak ada ruh ni tak jadilah. Ruh ni bukan urusan manusia. Ruh ni bukan urusan manusia sebab ruh ni benda tak nampak. Ruh-ruh ni apa dia? Ruh ni dia boleh ditafsirkan sebagai nak semua mudah faham. Orang kata apa dia kat ruh ni? Hatulah, bukan benda tak nampak. Ni, benda tak nampak. Ni ruh lah. Ataupun budak-budak nak suruh faham. Apa dia ruh-ruh ni? Ruh-ruh ni kuasa. Mak apa boy jadi hebat sebab dia ada kuasa. Kuasa tiga, kuasa dua, kuasa pedang peti laga ni. Pakai tak mengapa. Bunga anak lain apa sama. Ni, nak suruh faham. Apa dia roh ni? Kuasa. Kuasa yang menjadikan orang itu hidup. Kuasa yang menjadikan orang itu bernafas. Apa dia roh ni? Benda tak nampak macam hatulah. Contohnya, perbahasan mengenai roh terlalu luas falsafah dan maknanya. Semakin dalam kajian dilakukan, semakin banyaklah persoalan yang akan timbul. Perkataan ruh sebenarnya berasal daripada bahasa Arab yang bermaksud hembusan ataupun tiupan. Dan kata seorang alim ulama, ruh adalah satu benda yang membolehkan manusia hidup. Ianya menyerap ke dalam badan kita. Apabila dia keluar daripada badan kita, maka kita tidak akan bernafas lagi. Inilah yang dikatakan mati. Cuba kita tengok proses sakaratul maut. Malaikat maut mari ambil ni, mari ambil apa dia? Dia tak ambil tubuh kita. Dia ambil dia. Dia ambil roh dan nyawa lah yang dia tarik tu. Dia pegang kaki kita tarik naiklah ke atas sebagaimana kita buka baju anak kita. Anak kita kan pergi sekolah cuma masuk bang jebak apa kita pegang baju dia akak naiklah ke atas. Bajulah seluar tariklah ke bawah tak salah ke atas ke bang. Ni. Tapi kalau kain boleh. Oh jantan, pakai kain ni agak tariklah ke atas kita ni. Inilah ruh tuan-tuan. Malaikat maut mari ambil nyawa kita. Tu mungkin mari ambil apa dia dak, tapi dia mari ambil nyawa dan ruh kita. Nampak tak? Tak nampak. Apabila nyawa dan ruh ini tak ada, maka tak ada nilai dah tubuh kita ni. Tak ada nilai dah. Lembek rotek, kaku sejuk, tak ada gapo dah. Itulah diri kita yang sebenarnya. Maka ruh inilah yang akan dimasukkan ke dalam satu bekas. Kalau kita ni orang beriman, akan dibawa naik ke langit, akan dimasukkan dalam syurga Allah. Tapi kalau kita ni orang jahil okey kan? Maka ruh kita ni akan dipukul, digodeng. Sebab tu tuan-tuan ada cerita-cerita, riwayat-riwayat yang mengatakan orang mati ni, orang tengah mandi dia ni ruh dia boleh kecek. Orang mandi dia ni ruh dia. Orang mati ni tuan-tuan, amanah ayat satu keadaan. Mengikut alim ulama, pendapat alim ulama, orang mati ni 3 hari ruh dia ni berkeliaran di rumah. Bukan korin. Korin tu hak lain teman dia. Ni ruh dia ni. Sebab ruh ni dia macam tak ada perumah dia. Macam parasit lah, semua dah faham parasit ya. Apabila tubuh ni tak ada, tubuh ni hancur, masuk dalam kubur dia ni nana cari nak tupai rumah tumpangan baru kalau kita kat tapi tu alih muka risi belakang dah. Kawan ni ada dah, kawan ni duduk macam ayam kita pergi ayam. Ayam jak telur apa ke ayam tu jadi ayam besar jadi ibu ayam. Kita pun rombok dia punya guk ayam. Lagu mana keadaan ayam tersebut? Guk ayam buruk doa kita tengok dah. Maka pun kita pun rombok guk ayam. Kita rombok guk ayam ni lagu mana ayam tersebut? Lagu mana keadaan ayam tersebut? Maka nana ayam tu. Nana tak? Dia duduk biasa tidur situ. Duduk biasa telur situ. Ayat tu nana. Begitu juga tubuh kita. Apabila tubuh kita ni dicabut nyawa oleh malaikat maut, maka dalam masa 3 hari mengikut alim ulama, ruh kita ni duduk pening. Dia tengah mabuk lagi. Sebab tu masa kita mati, orang duduk mandi kita, ruh kita boleh goyak. Dia tengah pening lagi. Apa ni jadi gini ni? Apa ni? Dia tengok orang duduk mandi tubuh dia, maka dia goyak. Kau weh, apa tengah sakit tu? Dia kata. Orang kata tengah kapal tubuh dia, dia goyak. Dia ni rasa sakit. Ni tapi tu pun mayak dulu guling tak nak kasih gapo dah. Tapak kau tak nak gapo dah. Muka tak hidup dah. Tapi ruh ni memerhatikan. Kita nampak ni tuan-tuan. Kita nampak orang mari ziarah lagu mana. Semua ni kita nampak. Tapi adakah kita nampak dengan tubuh badan kita? Tak. Kita nampak dengan mata ruh kita. Ni, tubuh mata kita ni mati kerah dah, tak nak gapo dah. Nak, kita akan nampak. Pernah tak kita ngikar? Pernah tak kita ngikar? Cuba cerita ngikar tu lagu mana? Kita dah lebih sini. Tapi kita ngikar pakau lupa mana. Ni, pakau England mana, pakau boleh terbang ke apa. Dah. Itulah persoalan ruh tuan-tuan. Ni, tubuh kita duk rumah ni, bokok tidur ni, tapi ngikar tu lah. Ini merupakan benda yang berlaku di alam ruh. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Ruh itu tersangatlah halus hingga tidak dapat dilihat oleh mata manusia. Ianya berpunca daripada hati dan terpancar ke seluruh tubuh kita melalui nadi-nadi. Urat umpama lampu yang menerangi dewan kita pada hari ini. Ni, kita tunjuk cahaya. Mana cahaya? Ni, cahaya. Lampu tu. Ni, bapa lampu ni nyala? Sebab ada bantuan daripada benda lain. Sebab kita pecek suih nyala lampu melahirkan cahaya. Begitu juga diri kita ni. Kita lah ni nampak molek, nampak bagus, nampak indah sebab apa? Sebab ruh ada dalam. Jadi ruh ni atas tuan dia lagu mana? Ni, kalau tuan ni juru molek, tuan jenis semayang tak tinggal, tuan jenis kecek molek dengan orang, tuan jenis juru, ruh pun akan juru molek. Tapi kalau tuan tak juru, ruh akan tak juru juga. Atas tuan dia lagu mana? Ni, sebab tu tubuh kita ni apabila roh tak ada, masa moh mengandung kan, moh mengandung ke kita masa kecil dalam kandungan ni, maka malaikat tiupkan kepada kita roh. Masa itulah manusia dalam perut moh tu gegak, kausar, buka tangan, ada jatuh apa dengan bantuan roh. Ni, kita lah ni pun dengan bantuan roh dah boleh hidup, boleh mari ke dia, boleh makan dan kepada dia. Ya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, ruh adalah merupakan jasad nurani yang suci lagi ringan, hidup dan bergerak dalam tubuh kita, sebagaimana air yang menesapi dalam pokok. Air yang menesapi pokok. Dok, kita tahu, kita ngaji sains kan, dalam pokok kayu ni ada air, dok. Tapi air tu main mana? Nah, air main mana? Akar tu dia resak, aku dah tanah, ia isap air daripada tanah, dok. Masuk ke atas ke daun, atas ke dahan ke apa. Itulah cerita dia. Begitu juga ruh. Ruh ni ada dalam. Ruh ada dalam ni dalam tubuh kita ni, benda yang tak nampak tengok. Sebab ruh bukan kerjaan manusia tuan-tuan. Nak manusia hebat lagu mana nak suruh ruh mari ke dalam tubuh tak boleh. Kecuali dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Saya nak cerita satu pengalaman kisah nyata arwah abang saya. Arwah abang saya meninggal kerana aksiden. Patah muka guna dia panggil ni. Patah muka guna pergi ke klinik kesihatan Bacok. Masuk oksigen ke apa, gerut lagi, nyawa lagi tapi tak sabar lagi. Bawa mari ke USM, zon merah kecemasan USM. Bulan tu bulan puasa, dia aksiden selepas semaya terawih. Balik semaya terawih dah, pukul 3 pagi, tak selesai lagi. Mari dah berlaku anak-anak mari ni, doktor pun, doktor Cina. Dia pun tubik ni, dia kata, cik, dia kata, abang ni tak boleh buat gapo dah kata kita ni. Tadi buat gapo dah. Bolehlah nak baca-baca ke apa pun. Baca Yasin lah maksud dia ya. Ni, dia ni lama dah tak ada sebenarnya. Dia ni pukul 2 dah tak ada. Dah atas ambulans dah tak ada dia ni. Ni, masa tu pukul 3 dah. Sejam yang lepas dia tak ada dah. Dia kita pun kita tengok. Gerut lagi ni. Ni, dia nyawa yoyak. Lepas tu monitor tu tet gerut lagi. Ni. Tu mesing ya dia kata. Mesing. Ni, kita masuk ke paru-paru ni, kita bong paru-paru dia. Jadi gerut paru-paru kan. Nadi pula kita cocok sobat. Aku tak ingat ubat tenang berapa. Nadi dia geruk jadi. Geruk. Tapi roh tak ada. Roh tak ada nak ceritanya. Bukan nak cerita abang arwah, abang amat tu dah. Tapi nak cerita roh tu tak ada. Maka dia kata, kena baca lah tadi kita buat gabak. Kita pisah, pom tak jadi lah dia kata. Maka dia cabut. Tak ada. Ni, inilah nak wayak. Hebat lagu mana manusia pun. Ni, nak suruh roh tu mari tak boleh tuan-tuan. Ni. Dia jatuh kita, dada kita, paru-paru kita ni masuk angin, dia geruk. Geruk. Ni, hebat dah pengajian sains perubatan. Tetapi nak panggil roh. Panggil roh, mari masuk. Dia ni, tekan masuk tak boleh. Itu benda ni. Roh itu, selagi jasad itu baik dan sehat, maka roh akan memberi kekuatan, tenaga kepada manusia. Dengan bantuan tenaga, manusia boleh bergerak dan berperasaan. Namun apabila anggota itu binasa dan terhalang daripada mendapat manfaat kuasa roh, maka roh akan mati dan roh pun akan berpindah ke alam arwah. Roh sebenarnya, tuan-tuan, adalah merupakan satu benda yang dicipta oleh Allah Ta'ala yang mempunyai banyak nama. Roh ni ada 4 nama. Yang pertama, roh dinamakan jiwa ataupun rohani ataupun nurani. Bukan Fatimah, bukan Zabedah dah, rohani ni. Benda dalam, benda tak nampak tengok. Ni, rohani, jiwa ini, nyawanya yang berfungsinya menghidupkan. Yang termasuk dalam membiak, berniaga, pergi kerja dan sebagainya. Yang pertama, ruh ini dinamakan sebagai rohani. Ataupun nurani, ataupun jiwa. No, benda dalam. Hak ni lah yang menghidupkan kita. Ni nama ruh. Yang kedua, ruh itu dinamakan akal. Sebagai fungsinya untuk memikirkan dan mengkhayalkan sesuatu. Ruh juga dinamakan akal. Akal kita duduk mana sebenarnya akal? Akal ramai orang kata akal duduk di kepala. Dengan otaklah kita memikir. Tapi sebahagian alim ulama berpendapat akal kita sebenarnya terletak di hati, tuan-tuan. Akal boleh tunjuk dah akal. Boleh tunjuk dah kita memikir, kalau kita memikir cakap mikir tu, tu bukan akal, tu mu sedang berfikir. Tapi boleh tunjuk dah fikiran ke mana. Boleh tunjuk dah akal, tak boleh tunjuk benda ni benda gaib. Benda gaib, bahaya nak masuk kita. Tu yang pertama, ruh itu dinamakan rohani dan jiwa. Yang kedua, ruh itu dinamakan akal. Apabila kita guna untuk berfikir, untuk kita ingat apa, itu dinamakan akal. Yang ketiga, ruh juga dinamakan sebagai qalbun, iaitu hati. Hati duduk mana hati? Sini. Hati tu, hati dalam maksudnya. Ni duduk mana hati? No, hati hok dalam ni hok tengah apa? Ni boleh luar baru. No. Kalau nanoh tak pada tu ubah ke apa, tapi hati dalam tu di mana? Hati dalam itulah yang dikatakan roh, yang fungsinya mengawal perasaan kita. Perasaan seperti perasaan rendah, seperti panas, sejuk, berat, gengil, lapar, dahaga dan sebagainya. Hati kita juga mengawal diri kita dari perasaan yang tinggi. Contohnya perasaan tinggi ni boleh nak marah, kau malu, kau sayang, kau rindu, kau seumpamanya. Yang ketiga, roh itu juga dinamakan nafsu. Nafsu yang fungsinya dalam berkeinginan. Nafsu ni jangan nampak benda jahat ya, jangan. Nafsu molek pun ada. Tapi nafsu-nafsu ni kebanyakan menjurus kepada benda-benda tak molek. Nafsu ni kita kena kawal dia, bukan dia kawal kita. Kita pergi ayam, pergi kucing, kita tuan kepada ayam kucing. Tapi kalau kita ni dia jadi tuan kepada kita, habis benci kita. Tak? Kucing ni orang sikit kau ni anak gapo lah bagi kau klinik lah kau. Kita kena jadi tuan kepada haiwan ternakan kita. Begitu juga kita kena jadi tuan kepada nafsu kita. Nafsu kena ada. Nafsu nak makan, nafsu nak bini, nafsu nak beranak, nafsu nak mandi. Dah kena ada nafsu ni. Tinggal terus nafsu tak boleh. Kita bukan malaikat. Malaikat tak apa, tidak bernafsu. Malaikat dia tahu nak semaya baik ya, tahu sujud kepada Allah ya. Tapi kita manusia ni tuan-tuan kena ada nafsu. Nafsu nak makan, nafsu nak tidur, nafsu lah. Cuma kalau tidur keterlaluan, aku panggil ikut nafsu. Makan keterlaluan, ikut nafsu, jadi dosa pula. Bining keterlaluan, jadi dosa juga. Faham lah tu dia. Inilah empat tafsiran kepada nafsu. Yang pertama tadi, nafsu ditafsirkan sebagai jiwa dan rohani. Yang kedua, nafsu ditafsirkan sebagai akal yang kita gunakan untuk berfikir. Yang ketiga, nafsu ditafsirkan sebagai hati, menolak dalam yang kita gunakan untuk rasa sedih, rasa sayang, rasa rindu dan sebagainya. Yang keempat, nafsu itu dipanggil sebagai ruh itu dipanggil sebagai nafsu untuk fungsinya berkeinginan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, ruh manusia tidak sama dengan ruh tumbuh-tumbuhan ataupun haiwan. Benda yang Allah buat atas dunia ni tuan-tuan, semuanya ada ruh. Tapi tak serupa, tak sama macam ruh manusia. Ruh tumbuhan dia panggil ruh nabati. Ruh nabati ataupun bahasa Inggeris dia panggil anima vegetativa. Tak kena sebut eh. Kalau dah tu ruh nabati. Ruh nabati ni adalah ruh yang hanya menumbuhkan haiwan, menumbuhkan tumbuhan tersebut, tidak menggerakkan dan tidak merasakan. Kan ada pokok kayu boleh gerak ni. Pokok kayu boleh gerak. Mula-mula kita tanam dapur, tapi bangun pagi esok tengok-tengok di luar rumah pokok kayu. Ada? Tak ada, ngosek lagu tu dah, kalau ada. Ataupun suami kita pindah, no, ada pokok kayu boleh geruk. Nafsu yang ada pada pokok kayu untuk pembesaran dia ya. Untuk pembesaran dia ya. Ni, tak ada pokok kayu boleh geruk gimari-gimari. Ni, hanya menumbuhkan, tidak menggerakkan dan tidak merasakan. Tak ada perasaan. Kau ada pokok kayu berasa. Ni, kita tebal dia pun jerit, sakitnya. Jangan tebal hamba weh. Ada? Tak ada. Baru ni gagal di pasimah. Pokok kayu jerit. Pokok kayu ni. Pokok pauh, pokok kayu jerit. Ni. Dok, cubik air ku dah hand dia. Ku celuh dah hand. Dia hancar dia cubik air. Orang pakak kita ada dia mau tegang air hikmat. Air hikmat. Masyarakat kita ni nakal sungguh tuan-tuan. Sekali dengar pun nak suka apa ada. Hak dulu di patah senok dulu ingat patah senok dulu air hikmat. Dok, saya apa kita ada sepotong klik-klik tengok. Allah, keruh. Ni, gamuk dia minum air buat ni dia kata. Hak peliknya orang tempat dia lah bukan apa. Orang bawa ramah, baik kata tak ada belakang. Ni, macam di Pasimah baru ni juga, pokok kayu jerit. Ni, rupa-rupanya bawah tanah tu, bawah peredu pokok tu ada mata air. Mata air nak tembus tubik tak boleh. Muka peredu pokok ni, tanah sekitar tanah kerah pula. Maka dia tembus tubik ke dalam pokok. Ni, ada satu saluran ke dalam pokok, tubik ke dalam tu. Ya, tubik tak dia ni lah. Muka air mata air, pasrah manis lah muka kena pokok tegak pokok tu paut. Ni, pakat tadah demo ni air hikmah macam-macam. Pokok-pokok ni tak ada perasaan. Kita boleh tebang dia berapa boleh, tak ada masalah. Ni, tak sudut sial dah. Sebab perasaan yang yang nafsu roh yang ada pada pokok ni untuk menumbuhkan dia saja. Begitu juga haiwan-haiwan pun ada roh. Roh pada haiwan dinamakan roh hayawani, anima sensitiva. Ni, yang hanya berupaya merasakan, menggerakkan, menumbuhkan dan mengembangbiakkan tanpa melahirkan kesedaran ataupun pemikiran. Haiwan pun ada roh juga. Ni, tapi roh haiwan tak serupa dengan roh manusia. Roh haiwan ni dia mikir tahu nak makan ya. Tahu nak makan, tahu nak bini, tahu nak beranak, tahu nak kecing, tahu nak berok. Hak tu lah haiwan ni. Sebab tu manusia yang duduk atas dunia ni tahu nak benda goni ya. Manusia tu lah haiwannya sebenarnya. Ni, kita maklumlah tak ayat apa ni. Itulah hakikatnya. Ni, waktu kita duduk atas dunia ni, kita ni siapa dia? Khalifatullah. Kita ni hamba Allah yang memuliakan kita kerana agama. Sebab tu duduk atas dunia biar ada agama. Jangan hidup macam pelemu kubah orang panggil. Tahu nak makan, tahu nak kecil, tahu nak pergi tanah je. Dok, panggil orang pun kata ramah je. Ini orang panggil haiwan. Bahasa kita tak panggil binatang. Kasar sikit pun binatang tak? Ni, inilah hakikatnya tuan-tuan sekalian. Di mana ruh yang ada pada haiwan ini tidak membantu dia untuk berfikir. Tidak membantu haiwan itu untuk ada kesedaran. Ataupun ada jadi orang sivik ke apa tak boleh. Melainkan roh yang ada pada tumbuh haiwan ini untuk membantunya menjalani kehidupannya sementara sahaja. Sebab tu haiwan ni tak boleh mikir. Tanam orang ni kamu. Kalau tangga orang ni berok. Ni, tak ada kira dia ni. Dan manusia itu ada juga roh. Allah kurniakan roh kepada kita yang diistilahkan sebagai roh insani, roh manusia. Ni, anima intellectiva. Waktu buah tadi anima vegetativa. Tapi ilmu baru ni, ilmu baru jumpa juga. Roh kepada haiwan dia dinamakan anima sensitiva. Roh kepada manusia dinamakan anima intellectiva. Intelektual kali, nak apa ni? Nih, yang Allah kurniakan kepada kita manusia. Roh yang ada pada kita ni tuan-tuan lengkap belakang, kiri kanan atas bawah. Ada perasaan, ada nak marah, ada nak makan, ada nak minum, ada nak tidur. Lengkap belakang, boleh memikir. Sebab itulah kita ni kalau ada sayang-sayang kita jenis tak boleh memikir. Roh yang ada pada dia tu, roh haiwan. Bukan roh manusia, roh haiwan yang ada pada dia tu. Kerana dengan bantuan roh lah kita hidup atas dunia. Dengan bantuan roh lah kita dapat menjalani amal ibadat kita. Sebab tu tuan-tuan, ruh manusia ini kita kena jaga molek. Ruh yang Allah bagi kepada kita. Sebab kita terdiri berdua unsur tadi. Satunya tubuh kita jasmani, yang keduanya ruh kita. Maka yang disoal di akhirat esok, yang masuk pada dalam kubur, yang kena bangkit di hari akhirat adalah urusan ruh. Tubuh kita bagaimana? Tubuh kita jadi baca dah. Dia lama setahun, 2 tahun, 3 bulan, tinggal raka dah. Orang putih mai kat muka nabi mari soal Allah Taala. Apa? Muka alam akhirat ni ada malik sana. Ni bukan alam ni dunia ni. Kita masuk atas ayuh kita pada dalam kubur. Tu bukan dipanggil alam kubur lagi. Bang ni aku tengah mengajar di satu masjid. No. Kita pun saja nak mengatur belakang ni. No. Kita pun tanya, siapa dia pernah pergi ke alam barzakh? Eh, hakak ni, baru buat ni. Ambos tak, dia kata. Eh, kejut kita ni. Nah, kita alam barzakh. Oh, aku gidoh, dia kata. Ni, oh, baru ni minggu lepas seorang. Dulu seorang. Ni, pakcik kerja ke apa? Aku tolong gali kubur, dia kata. Tolong gali kubur. Ni, kata pakcik, tu bukan alam barzakh lagi. Tu dunia lagi, tu kubur tu. Kita letak ayam. Eh, jalan doh, dia kata. Jalan doh, ni, alam kubur ni. Dah, perlu kita masuk pada kubur. Dah. Tu dia memasuk dah tanah baru. Dok atau rumah ayak kamu letak dengan lung tutup gapo. Kamu dengan tanah baca talqin tu dunia baru. Alam barzakh, alam kubur ni alam di sana. Alam kubur bukan bermakna kita pergi kubur kat ayam berada dalam kubur dah. Dok dunia tu baru deh. Ah, tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu taala, ruh inilah yang malaikat maut akan tarik ke kaki kita naik ke atas, sampai betis, sampai lutut, sampai paha, sampai pinggang. Ni pinggang mari sampai dada, sampai tangan, pulut mari kau terongkong kita ni. Garis apa panggil? Ni lekung kita naik atas kita pun memandai. Ni, batu orang mati ni mata dia memandai ke atas belakang. Dia tengok garis, dia terikut dengan arah ruh dia keluar. Ku hubung ni. Ni, hok mati dah tiba tu mati belakang. Dah mati kan je matusnya gitu ni. Tu belakang bukan mati betul. Mati betul buku mana pun mata akan terbuka tuan-tuan. Mata akan terbuka, mana dah kata mulut akan terbuka menganga. Ha sikit ni. Ni. Dah, batu kematian itu bermula daripada kaki kita. Benda yang pertama akan mati ialah kaki kita. Sebab tu antara sunnah Nabi, kelakuan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi ziarah orang sakit, Nabi jamu kaki. Nabi jamu kaki, Nabi jamu dahi, aku mana ni. Jamu kaki, kalau tua ni nampak bobel tapi kaki sejuk. Ni, memang tak ada lama dah tu biasa dia. Ni, tapi kalau tua ni senyap apa ni yo duk kecek dah. Apa ni tua ni senyap tak kecek orang, jamu kaki panah lagi, memang dia ni panjang umur lagi. Sebab benda yang pertama mati dah kaki kita. Kaki kita ni kan, ni tapak kaki kita ni ditarik nyawa oleh malaikat maut ni, tarik nyawa akan menyebabkan kaki kita mati. Ni kaki kita mati dia jadi sejuk. Cuba kita pegang tangan kita lama biar tak ada darah. Ni suruh kan tangan kita sejuk suruh. No, suruh sejuk begitu juga. Orang sejuk kaki dia nak mati dah ni. Pagi ni. Dan pagi ni sejuk kekong sah. Tak apalah, dah asal boleh jawabnya. Ni seterusnya naiklah kata. Naik dah kata lagi beti, pohon, lutut, siapa perut, siapa pinggang. Masa ni kita nak bertaubat. Nah, insya-Allah kalau kita taubat kita ikhlas akan diampunkan oleh Allah Subhanahu taala. Tapi dah kalau taubat tengah sakit ni. Neh, duk tengah sakit ni dah kau. Kita selalu tengah sakit, tengah lapar tak boleh mikir dah. Aku lapar. Boh bagi wah, macam mana nak kasih lapar dah. Dah lapar tak tahu dah kau kan. Apa tahu lagi tengah sakit dah mati. Kerana proses dicabutnya ruh kita ni terlalu menyakitkan. Dan kau nak taubat. Tak ada dah orang-orang yang bolehnya ni. Tapi dia boleh pun nak taubat pun ni. Kalau Allah izin, Allah terima. Kalau Allah tak terima lagu mana agak-agak. Ha ni tuan-tuan sekalian ni. Sebab tu kita ni masa nak mati ni lah Allah bentangkan segala-galanya. Masa nak mati ni, nak mati ni Allah tunjuk tempat kita di akhirat lagu mana. Allah tak tunjuk lah ni. Oh, kalau Allah tunjuk dah ni, suka kita. Mu akan mati 1/5. Maka lah ni kita pun duduk kali pada dosa lagi. Dah. Sebab kita tahu dah kita akan mati bila. Lepas tu pula kita nampak tempat kita lagi mana sesok. Kalau Allah tunjuk lah ni, tapi Allah tak tunjuk lah ni. Bila Allah tunjuk? Allah tunjuk masa nak mati, ingat. Masa tu lah Allah tunjuk. Masa tak nak semayang, tak nak ngocak, tak nak gapo. Masa tu lah Allah tunjuk kepada kita. Cemah dah. Cemah kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Maka malaikat maut akan mencabut roh kita dengan keadaan yang amat teruk sekali sekiranya kita ni ahli maksiat. Malaikat maut akan datang kepada kita dengan rupa yang paling buruk. Dengan mata luah, dengan tangan panjang, dengan tubik api ke kepala. Macam-macam pesing. No. Dan bau yang cukup busuk sekali. Kita bau pun Allah busuk lah. Kau berdiri walilah. Sebab tu orang nak mati ni kan. Dia mengacau macam-macam. Ni, orang tengah sengak-sengak nak mati ni. Jenis-jenis pula orang sakit nama. Dia macam-macam. Bos abang ke apa. Auknya mari air ke. Weh air tengok-tengok. Oh tak pandai lagi. Dia. Sebab dia dalam keadaan gini tuan-tuan sekalian. Dia. Hanya dia yang berasa. Kita tak berasa. Dia. Tapi sekiranya kita ni orang beriman. Maka malaikat maut akan datang kepada kita dengan rupa yang paling baik. Dengan semaknya. Dengan muka. Dengan hidung cakunya. Mata comelnya. Comel berlaku lah. Mari bagi salam pula kepada kita. Assalamualaikum Cik Lan. Kita pun jawab waalaikumsalam. Siapa ni? Ambo ni malaikat maut. Ah saudara lah. Tak suruh bimbel lah Cik Lan. Ambo mari ni. Dok. Sebelum ambo ambil nyawa Cik Lan, ambo menyampaikan salam daripada Allah. Allah Tuhan yang menghidup dan yang mematikan. Kita pun dengar Allah kira salam ni kan. Dok. Lenyap letik kita. Oh, tak sabar je nak mati. Oh, lambat lagi kau nak mati. Mu janji pukul 9 ni pukul 9 syukur. Allah lambat no ni. Marah kita pula. Dah. Sebab apa? Allah Taala yang sampaikan salam. Sebagaimana peristiwa kewafatan Sayyidatina Khadijah, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khadijah di rumah sakit. Khadijah di rumah sakit, demam, sakit ngak-ngak dah. Nabi pun tahu dah bahawa Khadijah ini akan meninggal dunia. Sedih lah Nabi ya. Ni sebab Khadijah ni merupakan tongkat kanan kepada Nabi. Ni Islam banyak berkembang dengan jasa Khadijah. Dok, maka Nabi pun heret kepala pegang kepala Khadijah letak atas ibu dia. Ni ajar ngucap ke apa Khadijah pun dah nak mati dah lagi kecek. Abang jauh dulu benda. Jaga bang anak-anak molek, jaga Islam molek bang ni. Dakwah abang ni kena teruskan bang. Jangan gigolah. Masa pernah tu muda lagi. No, umur 25 baru Khadijah umur 40 dah nikah ni. Ni. Maka Khadijah berkata, "Man, kalulah ada tanah hamo hak joke tu, kalulah kita ni dakwah kita ni tak ada piti ke apa, juallah bang tanah kita tu, gadalah. Tanah tak ada ke apa juallah rumah bang. Hamo rela. Hamo halal belaka. Tapi tak ada belaka ni dak. Ditakdirkan hamo mati, pedang tak ada, parang tak ada, ambil tulang hamo lah hak perang." Ambil tulang ambo apa kan? Nabi dengar lagu ni kau. Jerit Nabi sedihnya. Oh, ya Allah, apa kita mau sekali saya ikut Islam. Ni, sekiranya dia nak pergi perang, tak ada minyak pelita ni tak ada. Ambillah darah hamba, isaplah darah hamba, campur dengan minyak zaitun untuk menyalakan obor-obor di medan peperangan. Ni, minyak kita ni kalau campur dengan minyak gas, campur dengan minyak masak, ni, darah kita ni dia jadinya ada api. Ni campur, dak? Jimatlah sikit ke panggil. Ni. Ambil sampai lagu hamba dia kata. Ni, Rasulullah dengar lagu ni kau berjeri. Tiba-tiba marilah Jibril AS. Jibril mari jumpa Nabi. Ni, mak, Rasulullah sedih amat. Allah kisahlah kepada isteri mu Khadijah binti Khuwailid. Allah kisahlah. Nabi dengar hari Allah suka. Ni, bukan orang kisahlah. Bukan tu okey. Allah sama dia Allah. Raja kepada segala raja. Maka Nabi ayat kepada Khadijah. Ya Allah kisahlah kalau emo je Khadijah pun dengar ni tuan-tuan. Maka menyodoh hangit tu. Sukat mewek. Dak. Sebab apabila menerima salam daripada Allah, dia yakin masuk syurga. Ni, kita ni orang kisahlah kita tu okey kisahlah. Maknanya dia ingat kepada kita. Ni, kita suka dah. Dak. Rubah hidung, rubah kaki ni. Oh, inhaler. Ni, mak gapo orang sohu ingat kepada kita. Ini raja kepada segala raja. Ni. Sebab tu tuan-tuan, kalau kita menjadi orang-orang yang soleh, orang-orang yang beriman, tak suruh bimbang dan tak suruh takut. Walau lagu mana pun ujian yang Allah bagi kepada kita, walaupun lagu mana pun payahnya hidup kita di dunia ini, percayalah apabila kita mendapat salam daripada Allah, Tuhan yang mencipta dan mematikan, kita pun rasa sedap duduk. Kita yakin kita akan masuk syurga Allah. Sebab Allah yang menyampaikan salam, bukan orang lain. Ni tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Maka saat-saat sakaratul maut itu, ruh kita akan ditarik keluar oleh malaikat Allah. Jika ditarik keluar oleh malaikat maut, ditariknya keluar, berpisahnya ruh dan nyawa daripada badan kita, maka badan kita tidak akan ada nilai lagi. Badan kita tidak akan jadi berfungsi lagi. Badan kita akan menjadi lemah, lumpuh, habis, tak ada nilai, tak ada daya upaya lagi. Dan roh itu apabila keluar daripada tubuh manusia, apabila keluar daripada jasad manusia, dia dalam keadaan terpingo-pingo. Sebagaimana hamba cerita tadi, air yang tak ada gug, terpingo-pingo dia. Dia tak tahu nak apa dia. Dia pun tengok orang duk mandi tubuh dia, orang duk kapan dia. Lepas tu dia boleh ikut pergi pas kubur mana. Dia dah terpingo-pingo. Nana kau sebab dia telah berpisah daripada sarang dia, bekas dia, acuan dia. Itulah diri kita tuan-tuan. Maka Nak selamat di dunia dan di akhirat, jagalah roh kita, diri kita dengan sebaik-baiknya. Lakukan amal ibadat yang soleh. Allah telah anugerahkan kepada kita roh yang diistilahkan sebagai roh insani kepada manusia, iaitu roh yang paling sempurna, yang mulia lagi tinggi martabatnya, menyebabkan manusia mempunyai berbagai keistimewaan seperti mana yang dijelaskan, menyebabkan manusia itu menjadi makhluk yang tertinggi dan terbaik. Manusia ni kan, dia baik-baik doa siapa boleh jadi kekasih Allah. Siapa dia? Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sepatutnya Allah pilih muka lain dah sebagai kekasih Allah. Malaikat lebih molek lagi. Tapi Allah pilih manusia, tuan-tuan. Dia baik doa, jujur doa. Siapa tu manusia boleh menjadi kekasih Allah. Tapi manusia juga jangan lupa, ada yang terlalu jahat. Siapa jahat pakai sana, tuan-tuan. Sanggup bunuh mak, sanggup bunuh anak sendiri. Allahu Rabbi. Nak setan pun tak ambil. Setan pun tak ambil. Kami tak jadi setan. Kena demo jadi setan. Syaitan ini, dia kufur kepada Allah bukan sebab dia jahat. Syaitan itu dia kufur kepada Allah sebab dia sombong. Dia sombong, dia rasa agak. Sebab tu kita lah ni kalau ada di kalangan kita ni sombong dengan orang, agak dengan orang ni, maka hebatmu daripada syaitan lah. Syaitan ni berasal daripada malaikat yang bernama Azazil. Kita tahu lah pada dah. Azazil ni penghulu kepada malaikat zaman dulu. Penghulu kepada malaikat. Dia terkenal sebagai ahli ibadat yang paling kuat beribadat kepada Allah. Pernah suatu masa Azazil ini dia sujud saja kepada Allah 7,000 tahun. Sujud saja kepada Allah 7,000 tahun. Kita tujuh minit, 7 saat nyopoh dah. Pasal nak tak bagi jemaah ni, sujud siada bagi jemaah. Dak teme pula baca lah tunjuk apa ni anjur dak. Wadhuha laili idza arjala. Nyopoh dah kita. Tapi Azazil sujud kepada Allah 7,000 tahun tak bunga-bunga. 7,000 tahun. Tapi Allah Maha tahu, tuan-tuan. Azazil ini akan dikeluarkan daripada syurga sebab dia sombong. Bukan sebab dia ni tak sembahyang. Bukan sebab dia ni tak sujud kepada Allah, bukan sebab dia sombong. Dia rasakan dia lebih mulia daripada Adam. Dia lebih mulia, dan antara riwayat mengatakan dialah yang berbahas dengan Allah. Dia yang berbahas dengan Allah apabila Allah nak buat manusia. Allah arahkan malaikat yang lain, pergi ambil tanah. Pergi ambil tanah, berapa jenis tanah, panggil kat aku nak bentuk menjadi manusia, menjadi Adam. Azazil ilah yang mari dulu lagi jumpa dengan Allah. Ya Allah, tak okey menubuat manusia yang mencetuskan orang-orang hirup-pikuk atas dunia, yang memusnahkan dunia. Kami ni ahli ibadat ya Allah. Kami sujud kepadamu, kami bertasbih kepadamu. Tapi Allah kata kau dia, aku tahu apa yang kamu tak tahu. Aku Maha mengetahui. Kata Allah Subhanahu taala. Patut tuan-tuan, apabila terciptanya Adam, semua malaikat lain disuruh sujud kepada Adam, semuanya sujud sebagai tanda hormat. Tapi Azazil tak sujud. Apa nak sujud kepada Adam? Tangan no, hina dia ni. Aku daripada cahaya lebih hebat. Maka Allah laknat kepada malaikat Azazil, ditukar nama kepada iblis dan syaitan. Asal-asal ceritanya. Patut kita ini ada sombong agak dengan orang ni. Patutnya kita ni hak nama syaitan. Azazil ni syaitan iblis ni tak apalah dia sombong pun sebab dia duduk dalam syurga. Dia rasa dah pindahnya syurga. Tapi kita manusia ni sombong dengan orang, belum pada masuk syurga sombong dah dengan orang. Kita manusia ni sombong dengan orang tu, kecek dengan orang ni, deki dengan orang tu, belum pada masuk syurga lagi. Kalau dia masuk syurga lagi mana kita? Paklik sana sombong kali. Syaitan ni dia sombong, tak apalah dia rasa dah nikmat syurga. Dia mari daripada syurga. Dihalang keluar darilah syurga. Inilah tuan-tuan sekalian. Di akhir zaman ini kita tengok manusia banyak melakukan kejahatan. Banyak buat benda-benda yang tak boleh. Dan benda-benda macam inilah tuan-tuan sekalian, tak perlu kita ingat kepada diri kita sebenarnya. Lagu mana unsur kejadian manusia? Lagu mana kita diciptakan, dibawa mari kata dunia ni, tugas apa yang perlu kita galas? Kerja apa yang perlu kita buat? Sebab tu kata kita ingat diri kita ni siapa dia. Kita kenal diri kita ni yang suatu masa akan menjadi makanan cacing dan ulat di alam kubur. Kita kenal diri kita yang terdiri daripada roh. Ruh yang diciptakan daripada Allah. Apabila ruh ini keluar daripada diri kita, tak akan berdayalah kita, lembek loteklah kita. Maka tak ada masa kita nak sombong dengan orang, tak ada masa kita nak agah dengan Allah, tak ada masa masa kita tak sesemaya, melainkan sepanjang masa kita gunakan untuk melakukan amal ibadat kepada Allah. Itulah hakikatnya. Tuan-tuan dirahmati Allah SWT. Berbalik kepada cerita sakaratul maut, saat ruh nak dikeluarkan daripada tubuh kita. Apabila naiklah ke betih, kita pun lepas sakit. Sakit ni, ruh nak tubik ni. Ni sakaratul maut ni. Naik lagi sampai lutut, sampai pohon. Masa inilah kita duduk mikir tentang amal ibadat kita yang tak ada. Masa inilah kita mengenangkan dosa-dosa kita yang banyak. Maka masa ni kalau orang tu ada kewarasan, dia akan bertaubat kepada Allah. Tapi dia kau nak bertaubat dengan sakit ke apa ni? Ni, orang tu tengah kerak kaki kita contohnya. Tahu? Orang tengah ambil gaji, tengah kerak kaki kita. Bengak dia ke kita ni nak makan nasi ke apa dia ke? Ada melainkan kita lupa dah belakang benda lain. Dia mengadu lah. Aduh, sakit dah. Begitulah ceritanya tentang kematian. Sakaratul maut. Orang mari nak buah kau, bini mari nak tepi kau tak nak nampak dah belakang ni. Tak berasa dah. Tak berasa. Yang kita fokus kita masa tu ialah kesakitan yang melampau yang kita rasa akibat ruh dan nyawa kita ditarik keluar oleh malaikat maut. Naiklah ke pinggang pula, barulah kita kenang amal ibadat kita yang tak ada. Dosa kita yang terlalu banyak. Ngupak korang tu, ngupak korang ni, tak semayang tu. Kata Allah Rabbi, tapi dah terlambat. Ya Allah, tolonglah aku nak semayang, ya Allah. Tapi tak nak semayang dah. Mana muka kaki tak ada dah. Kaki mati dah, pinggang mati, lupuh habis dah. Marilah tangan pula. Masa inilah kita ingat tangan kita ini jamah benda-benda tak molek. Masa inilah kita ingat tangan kita ini jamah, duk curi barang orang, duk pegang kau, duk pegang kau dengan benda-benda yang tak halal, tuan-tuan sekalian. Allah, masa ni taubatnya kita, tapi tak boleh dah. Tangan yang kita ada tak nak akad doa dah kepada Allah. Tangan yang kita ada tak guna untuk akad tasbih dah. Tangan yang kita ada tak guna untuk ambil air semayang dah. Lupuh habis dah. Mari dada pula, marilah tekuk pula. Masa inilah kita gerung orang panggil. Masa inilah kita gerung. Kalau kita sempat bertaubat sebelum ghargharah, sebelum tengkorakkan ni, kalau kita ikhlas akan diterima ampunan oleh Allah SWT. Tapi dia kan nak bertaubat kepada Allah. Masa inilah kita gerok orang panggil. Ni tengah nazak. Bahasa Kelantan panggil gerok. Gerok ni sebenarnya kita sedang berbicara dengan Allah. Kita sedang merintih-rintih. Tapi malaikat tukar gerok bahasa kita tu kepada gerok. Orang lain dengar tapi sebenarnya kita ni lagu lain. Ya Allah, tolonglah ya Allah, aku tak si mati ya Allah, panjangkan usiaku ya Allah, taubat aku terimalah ya Allah, ampunkanlah segala dosaku ya Allah. Tapi dah terlambat dah. Naik dah katah lagi. Separuh daripada nyawa kita, ruh kita keluar ke mulut. Separuh lagi keluar ikut hubung-hubung kepala kita. Wallahualam, betul ke tak? Wallahualam, alim ulama kata begitu. Sebab itulah mulut kita terbuka. Tubiknya ruh kita. Masa itulah lidah kita keluar masuklah ke dalam habis. Mata pun jadi kau tak nampak. Mula kabur. Kabur tak nampak, kabur satu macam orang tak nampak lah. Tak nampak macam orang tak nampak lah. Kau gelak tak nampak kabur satu. Masa itulah nyawa kita tak ada. Tak boleh nyawa dah. Lemah. Jantung pun berhenti berdegup. Ruh kita pun keluar ke mulut. Dengan satu keluhan yang panjang. Kalau orang beriman dengan satu keluhan yang panjang. Keluhan panjang ni macam kita beginilah, kita lelah buat kerja. Lelah buat kerja, duduk bing, kita jatuh belakang. Ataupun baru cakap Allah, lengahnya. Mana keluhan kita tu? Allah, lelahnya, tak cakapnya, letihnya. Itu keluhan orang-orang yang beriman. Tapi kalau orang jahil, orang ahli maksiat, ruh dia dengan satu teriakan. Dengan satu teriakan sebagaimana teriaknya himar. Sebagai teriaknya keldai. Keldai bunyi kan ada keldai. Mana tu tidak banyak. Buruk bunyi. Buruk sebagaimana suara raga. Kita tengok cerita di TV kan. Ada juga hero kena bunuh, jahat kena bunuh. Hero kena bunuh. Biasanya kalau jahat tembak sekali. Nakal juga ni kalau kita fikir. Tapi itulah satu tamsilan contoh yang baik untuk kita tengok. Inilah tuan-tuan sekalian. Masa inilah terbentang. Masa tengah nazak, ngak-ngak nak mati tu, Allah bentangkan segala-galanya pada kita. Orang nak mati ni berada di dua dimensi. Dua dimensi. Alik kanan dia nampak dunia dia, nampak harta, nampak anak bini dia, nampak belakang dia. Sayangnya nak tinggal harta, sayangnya nak tinggal kerja, sayang belakang. Kanan kiri pula dia nampak tempat dia di syurga Allah, ataupun tempat dia taman-taman syurga, kubur tu, ataupun kubur dia menjadi lubang api neraka Allah. Masa inilah Allah bentang kepada dia. Ni, dua benda dia nampak, orang lain tak nampak, dia je nampak. Kita nak mati nampak. Dan di depan mata kita pula syaitan dan iblis mari nak menyesatkan kita. Syaitan ni kan pas kena mati pun. Ni, mari goda kita. Sebab tu tuan-tuan, ada benda, mulut, ada benda juga kita boleh ambil pengajaran. Tak, lagu mana tidak kecewa, tidak ferahnya syaitan. Tidak apa, tidak putus hasanya syaitan. Ni, jak kecil je goda siapa ke manusia ni besar, apa ke manusia ni tua ni. Tak percaya masa tua, dia nak mati pun dia goda juga. Berapa lama cerita kisah alim ulama yang ahli ibadat, abid yang semaya 700 tahun, 500 tahun ni duduk sebagai mana ulama atas dunia, tapi nak mati, tak nak mengocak sebab dia syaitan nak bagi bakar macam-macam ni. Kalau kira amal ibadat dia semaya ni banyak dah. Tapi dah nak mati, syaitan mari nyamar sebagai mak. Syaitan mari nyamar sebagai ayah. Awal tinggal Islam Islam dengar aku ni, mak dah syurga ni. Dia mak mati dengan kafir, kafir ni lah molek. Oh, ada kita bersaudara, warak-warak dah kita. Dah, lah ni orang tanya pun warak dah. Hari ni apa boleh? Tapeh. Ya Allah kau lapeh. Ya Allah tapeh kau berapa tengok telefon ni. Oh, mil dah. Ya Allah kau mil dah. Warak-warak dah kita ni. Apatah lagi saat kita sakaratul maut datang. Semoga benda-benda macam ni memberi satu keinsafan kepada kita. Semoga kita ini semakin baik, semakin amal ibadat kita. Walaupun kuliah tentang UMI, tapi paling-paling tidak kita mengingati tentang kematian ini, menyebabkan kita ni benda agama ni luah tuan-tuan, menyebabkan kita insaf keadaan diri kita lagu mana. Maka kita akan bekerja dengan molek, bekerja kerana Allah, kerana agama, berkahwin kerana Allah, kerana agama, berpisah kerana Allah, kerana agama. Semua yang kita buat kerana Allah dan kerana agama. Itulah tujuan dan dasar-dasar yang sebenarnya yang Allah tetapkan kepada kita. Sekian daripada Ahmad, minta maaf banyak terkasar bahasa, terlebih bicara. Apa yang baik datangnya daripada Allah, yang lemah daripada kekurangan diri saya sendiri. Terima kasih kepada Cik Lai, minta maaf guna nama dia tadi. Saya kata saya ustaz dia guna lelah dari FB. Tak ada bah, minta maaf banyak semualah sahabat-sahabat sekalian. Tak ada sikit pengkongsian daripada kita, sama-sama kita ubah diri kita menjadi hamba Allah yang terbaik amal ibadat. Kerana amal ibadat inilah harta kita yang kita nak bawa pada dalam kubur seksa. Bukan yang harta kita, duit kita ada lah ni. Tapi tak sikit duit tak boleh juga. Biar duit ni, biar harta ni terletak tapak kaki kita. Ni, ambil jari-jari aja. Sebagaimana kasut kita. Kita pakai, nak pakai kasut paling rumah tak boleh. Begitulah dunia ni. Ni, kita nak ke dunia dengan akhirat, nak ke akhirat dengan akhirat. Apabila kita jaga dunia ini dengan reda Allah, dengan agama, maka dunia itu akan datang kepada kita. Dunia itu akan datang sujud tapak kaki kita. Tapi kalau kita cari dunia, redanya dunia dengan meninggalkan akhirat, nescaya akhirat ini akan pergi untuk selama-lamanya. Dunialah yang kita nampak sama-samanya. Maka kita akan balik bertemu dengan Allah esok dengan kosong. Tak ada berapa satu nilai pun di sisi kita untuk bertemu dengan Allah SWT esok. Sekian daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ya Allah, Ya Rahman, ampunkanlah segala dosa-dosa kami, Ya Allah. Maafkanlah segala kesalahan kami. Ampunkan dosa kedua ibu bapa kami, adik-beradik kami, anak cucu kami, saudara mara kami, kawan-kawan kami, sahabat-sahabat kami, dan seluruh orang Islam sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, pada pagi yang berbahagia ini, Ya Allah, pada pagi yang berbahagia ini, Ya Allah, kami berkumpul di dalam dewan yang mulia ini, Ya Allah. Ya Allah, permudahkanlah segala urusan kami, Ya Allah. Takdirkanlah benda yang molek-molek untuk kami, Ya Allah. Jangan kau bebani kami dengan apa yang tak sanggup kami hadapinya, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, permudahkanlah segalanya untuk kami, Ya Allah. Jadikanlah dunia ini sebagai satu tempat yang terbaik untuk kami melakukan amal ibadat, Ya Allah. Dan jadikanlah kematian kepada kami sebagai suatu kerehatan untuk kami kembali kepadamu dengan jiwa yang tenang. dan tenteram. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Karim. Dengan rasa rendah diri kami yang hina ini, memohon ampun kepadamu, Ya Allah. Semoga sudilah engkau kiranya mendengar dan mengabulkan permintaan kami, kerana engkaulah Tuhan yang maha mendengar, kerana engkaulah Tuhan yang maha penerima taubat. Ya Allah, Ya Rahman, ajarkanlah kami kepada kami yang lemah ini untuk melihat jalan keluar daripada semua masalah yang membelenggu kami. Takdirkanlah benda yang elok-elok untuk kami, Ya Allah. Jangan kau bebani kami dengan apa yang tak sanggup kami hadapinya, Ya Allah. Takdirkanlah benda yang baik-baik untuk kami, Ya Allah. Jangan kau uji kami dengan apa yang tak sanggup kami hadapinya, Ya Allah. Permudahkanlah urusan kami, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Karim. Sejahterakanlah untuk kami dengan kesihatan yang baik, supaya dengan kesihatan yang baik kami dapat beramal ibadat kepadamu dengan molek, Ya Allah. Supaya dengan kesihatan yang baik kami dapat melakukan amal ibadat dan melakukan tugas-tugas harian kerana-Mu, Ya Allah, dengan terlalu baik, Ya Allah, dengan terlalu sempurna, Ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah segala dosa-dosa kami yang terlalu banyak, Ya Allah. Maafkanlah kesalahan kami, Ya Allah. Kami lupa kepadamu ketika kami sehat dan ceria, dan kami sakit barulah kami ingat kepadamu, Ya Allah. Kami habiskan usia muda kami dengan bersukaria, dengan bergalak, dengan berhibur, dan kami tua barulah kami ingat kepadamu, Ya Allah. Lantaran itu, Ya Allah, ampunkanlah segala dosa-dosa kami, Ya Allah. Permudahkanlah urusan kami, Ya Allah. Ringankanlah langkah kaki kami untuk kami melangkah ke masjid, untuk kami melangkah ke majlis-majlis ilmu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, kuatlah kami, Ya Allah. Kuatkanlah kami, Ya Allah. Sihatkanlah kami, Ya Allah, untuk kami melakukan amal ibadat kepadamu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Karim. Ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami, Ya Allah. Ampunkanlah dosa mereka, Ya Allah. Setiap titik susu ibu kami yang mengalir dalam diri kami, Ya Allah, Kau gantikanlah dengan syurga dan keampunan yang akan membawa ibu kami ke syurgamu, Ya Allah. Ya Allah, setiap peluh titik yang bertitik daripada tubuh ayah kami, Ya Allah, Kau gantikanlah dengan keampunan yang akan membawa ayah kami ke syurgamu, Ya Allah. Sesungguhnya pengorbanan ibu dan ayah kami terlalu banyak, Ya Allah. Tidak mampu kami membalasnya, Ya Allah. Kurniakanlah kepada mereka syurgamu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Karim. Ampunkanlah segala dosa-dosa kami, Ya Allah. Kurniakanlah kepada kami jiwa yang tenang dan tenteram. Hiasilah hati kami dengan sifat syukur, amanah, redha, ikhlas dan bertanggungjawab. Jauhkanlah kami daripada sifat-sifat sombong, ujub, riak, takabur, khianat, dengki, mengadu domba, sangka buruk dan segala-galanya, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Engkaulah Tuhan yang maha mendengar, Engkaulah yang maha melihat, Engkaulah yang maha agung, Engkaulah Tuhan yang maha segala-galanya, Ya Allah. Kurniakanlah kepada kami rezeki yang halal lagi diberkati, Ya Allah. Sucikanlah rezeki kami, Ya Allah, dan jadikanlah dengan asbab rezeki itu kami semakin hampir kepadamu, Ya Allah. Kami semakin hampir kepadamu, Ya Allah. Semakin hampir dan semakin hampir, Ya Allah. Sebaliknya, jangan Kau jadikan kami golongan yang lupa diri setelah mendapat kurniaan-Mu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, bantulah kami dalam menjalankan urusan agama kami, Ya Allah. Bantulah kami semasa kami hidup di dunia ini, Ya Allah. Jadikanlah dunia ini tempat yang terbaik untuk kami melakukan amal soleh, Ya Allah. Dan jadikanlah kematian kepada kami sebagai satu ketenangan daripada segala kejahatan yang telah kami lakukan. Sesungguhnya kami ingin kembali kepadamu dengan jiwa yang tenang dan tenteram. Ya Allah, permudahkanlah urusan kematian kami, Ya Allah. Matikan kami dengan husnul khatimah, jangan Kau matikan kami dengan su'ul khatimah. Ya Allah, Ya Rahman, jadikanlah kubur kami taman-taman syurgamu, Ya Allah. Luaskanlah kubur kami sejana mata memandang, Ya Allah. Hiasilah kubur kami, terangilah kubur kami dengan cahaya keimanan yang memancar daripada diri kami, Ya Allah. Jangan Kau jadikan kubur kami lubang daripada lubang api neraka-Mu, Ya Allah. Jangan Kau campakkan kami ke lembah kebinasaan dan kehinaan, Ya Allah. Ya Allah, angkatlah siksa kubur daripada menimpa kami, Ya Allah. Yang mana seringan-ringan siksa kubur itu, tulang rusuk kami akan berselisih. Sakitnya, Ya Allah, pedihnya, Ya Allah. Luaskanlah kubur kami, Ya Allah. Ampunkanlah segala dosa-dosa kami, Ya Allah. Jadikanlah kami ini hamba-Mu yang taat beribadat kepada-Mu, Ya Allah. Ya Allah, buatlah rasa malas dan letih daripada kami. kami, ya Allah, agar dapat kami melakukan amal ibadah kepada-Mu tanpa banyak soal, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, bantulah kami, ya Allah. Kurniakanlah kepada kami syurga-Mu yang maha luas, ya Allah. Kurniakanlah kepada kami syurga-Mu yang maha banyak nikmatnya, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ampunkanlah segala dosa-dosa kami, ya Allah. Selamatkanlah kami daripada azab api neraka-Mu, ya Allah. Ampunkanlah segala dosa kami, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, kasihan belahlah kepada kami, ya Allah. Jangan Kau matikan kami, ya Allah, melainkan Kau ampunkan segala dosa-dosa kami yang terlalu banyak itu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, pada-Mu kami bersujud, pada-Mu kami mengadu, pada-Mu kami memohon ampun, ya Allah. Engkaulah Tuhan yang maha besar, Engkaulah Tuhan yang maha agung, Engkaulah Tuhan yang maha segala-galanya, ya Allah. Tiada daya dan kudrat kami melainkan apa yang ditentukan oleh-Mu, ya Allah. Tiada daya dan upaya kami melainkan apa yang telah direzekikan oleh-Mu, ya Allah. Ampunkanlah segala dosa kami, maafkanlah segala kesalahan kami, maafkanlah segala ketelanjuran kami, ya Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Sallallahu